perlawanan hebat di antara Fahrul melawan Rahmat. Dua sama kedudukan mata kecil, 4-2. Cantik spin dari Fahrul, 4-3. Tiga lima tukar gelanggang, 3-5. Waduh, rally yang menarik. Tak masuk, ditampar oleh Fahrul, 3-6. Keluar 7-3. It service dari Rahmat, 8-3. It service lagi, 3-9. Oh, baik padu flip backhand dari Rahmat, tetapi spin tak masuk dari Rahmat, 4-9. Oh, cantik placing. Dua kali placing tak berjaya di spin oleh Fahrul, 10-4. Sama? Sama juga. 10-5. Sama-sama. Keluar 6-10. Apa dah? Keluar 11-6. Rahmat menang 3-2.